SKT tersebut, dan tajuk pagi ini saya rasa sesuai untuk kita lihat bersama-sama agar kita tidak tergelincir daripada tanggungjawab ataupun amanah yang telah diberikan. Hal ini untuk peringatan untuk diri saya dan juga kepada rakan-rakan sekalian, ya. Jadi mari kita sama-sama lihat apa yang telah saya sediakan untuk pagi ini. Mungkin agak panjang sikit, tapi tak apalah, ya, sekali-sekali. Okey, amanah merupakan salah satu sifat mulia yang dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW. Ajaran untuk bersifat amanah ini sejalan ataupun sejajar dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, seperti yang telah disebut dalam surah An-Nisa ayat 58, ya, yang artinya sesungguh Allah menyuruhmu menyampaikan amanah kepada orang yang berhak menerimanya, dan apabila kamu menetapkan hukum di antara manusia, hendaknya kamu mendapatkannya dengan adil. Sungguh Allah sebaik-baik yang memberi pengajaran kepadamu. Sungguh Allah Maha mendengar dan Maha melihat. Okay. Jadi daripada ayat ini, di hujung ayat tu ada dinyatakan pengajaran, iaitu Maha melihat. Jadi apa yang kita buat, apa yang telah ditanggungjawabkan, Allah Maha tahu dan Allah Maha melihat dengan apa yang kita lakukan ke atas amanah ataupun tanggungjawab itu. Jadi sama-samalah kita fikirkan bahawa walaupun kita tak laksanakan amanah tersebut ataupun terabai amanah tersebut, mungkin kita terlupa ataupun terlupa, tapi Allah melihatnya. Jadinya ini akan ditanya juga di kemudian hari, adakah kita menjalankan amanah tersebut ataupun tanggungjawab tersebut dengan betul ataupun tidak. Ya, harus diingat di kiri kanan kita ni ada pencatat dia, yang baik dan juga yang tidak baik segala amalan yang kita buat. Selain itu, Nabi Muhammad juga pernah bersabda tentang amanah yang diriwayatkan oleh Ahmad, tidak ada iman yang sempurna bagi orang yang tidak memiliki sifat amanah, dan tidak ada agama yang sempurna bagi orang yang tidak menepati janji. Jadi daripada penjelasan ini bahawa amanah itu sangatlah berat dan sangatlah penting dan sangatlah guna untuk kita sebagai panduan dalam menjalankan tugasan harian ataupun dalam kita bermasyarakat ataupun dalam kita menjalankan tugas, ya. Lalu apakah amanah itu? Amanah memiliki arti dipercayai ataupun terpercaya, ya. Sementara itu, jika dilihat dari sisi akidah dan syariat agama, amanah adalah segala sesuatu yang harus dipertanggungjawabkan dan berkaitan dengan orang lain atau pihak lain. Amanah bisa berupa benda, pekerjaan, perkataan ataupun kepercayaan. Maka amanah bisa berbentuk apa sahaja yang nantinya akan diminta dipertanggungjawabkan. Situ dah dijelaskan, ya. Jadi itu tanggungjawab itu sangatlah besar. Okey, apakah pandangan Islam tentang amanah? Okey, sebagai umat Islam, kita pasti telah mengetahui bahawa agama kita mengajarkan untuk menjaga amanah yang kita terima dari orang lain, ya. Orang lain ni maksudnya mungkin daripada sahabat kita, mungkin daripada rakan kita, ataupun mungkin daripada pihak pengurusan ataupun immediate bos kita lah, ya, yang dipertanggungjawabkan oleh contohnya pengarah kolej ataupun ketua pentadbir organisasi tersebut, ya. Islam mewajibkan kita untuk memelihara amanah, iaitu dengan bersikap jujur dan bisa dipercayai. Ya, maknanya kalau kita diarahkan untuk bekerja, maknanya kita akan buat, ya. Kemudian apa yang kita laksanakan itu
haruslah dengan jelas bahawa tugas yang dipertanggungjawabkan itu adalah yakin kita telah buat dan melaksanakannya. Itu maksudnya dipercaya, ya. Nabi Muhammad SAW bersabda, kamu sekalian pemimpin dan kamu sekalian akan diminta bertanggungjawabkan tentang apa yang kamu pimpin. Okey, imam adalah pemimpin dan dia akan diminta tanggungjawabnya tentang apa yang dipimpinnya. Dan orang laki-laki ataupun suami adalah pemimpin dalam lingkungan keluarganya dan dia akan ditanya tentang apa yang dipimpin. Lihat, orang perempuan, isteri, ya, dan semua perempuan-perempuan, ya, juga pemimpin. Okey, seperti yang kita lihat, ya, dalam keluarga, isteri ataupun perempuan lah yang sangat berat dia punya tanggungjawab, ya, tanggungjawab terhadap isteri diri dia, tanggungjawab terhadap harta suami dia, tanggungjawab terhadap anak-anak. Kalau nak kata 6 orang anak tu, Masya Allah, dia punya tanggungjawab tu sangat besar, ya. Okay, tanggungjawab sebagai kepada anak yang perempuan lagilah besar, yang laki-laki pun serupa juga. Jadi dalam rumah pun sudah ada tanggungjawab dan amanah, ya. Dalam mengendalikan rumah tangga suaminya, dan dia juga akan ditanya tentang apa yang dipimpinnya, dan pembantu rumah juga pemimpin dalam mengawasi harta benda majikannya, dan dia juga akan ditanya tentang apa yang dipimpinnya. Ini semua akan dicatat. Jadi bagi isteri-isteri, bagi orang perempuan, kena ambillah baca ni dan faham-fahamkanlah, ya. Itu dia. Kalau kata suami itu suruh buat kopi ke apa nama, cepat-cepatlah buat, ataupun jangan diminta untuk buat. Tak balik saja, kalau dia sampai itu bagi air. Okey, nak bagi air 1 gelas pun, air putih pun, dia punya fadilat dia itu sangat besar, ya. Kalau nak dibincangkan, ibarat kita memberi minum 1000 kibas ataupun kambing lah kalau kita di Indonesia, ya. So bayangkanlah dia punya fadilat besar. Okey, hadis ini adalah riwayat Ahmad Muttafaq alaihi dan Abu Daud dan Tirmidzi daripada Ibnu Umar, ya. Hadis sahih. Dari hadis tersebut kita mengetahui bahawa semua manusia adalah pemimpin, yang berarti mereka memiliki amanah yang harus dijaga, ya. Jika seseorang terlihat tidak memiliki sesuatu yang dipimpin, setidaknya ia memimpin dirinya sendiri. Itu dia, ya. Kita pun ada amanah pada diri sendiri, ya. Contohnya ni menjaga kesihatan lah, ya. Makan ubat dan sebagainya, kawan makan, buat exercise dan sebagainya. Okey, dan banyak lagi lah, ya. Artinya Allah telah memberikan amanah untuk menjaga diri sendiri dari semua hal yang dilarang Allah. So kita timbang-timbangkanlah, fikirkanlah bahawa adakah kita ini telah menjaga diri kita dan tidak melakukan apa yang dilarang, ya. Kemampuan seorang menjaga amanah merupakan tolak ukur akan usahanya menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangannya, ya. Tidak hanya untuk segi ibadah, seseorang yang bersifat amanah juga akan memiliki hubungan yang baik dengan manusia lainnya. Dia akan menjadi boleh ataupun bisa dipercayai dan dihormati oleh orang-orang di sekitarnya. Jadi kalau kita ni amanah, sudah pasti orang akan memberikan kredit bahawa kita ni boleh dipercayai dan sebagainya. Ataupun kadang-kadang orang juga akan memberikan kredit yang negatif terhadap kita jika kita tidak menjalankan amanah yang telah dipertanggungjawabkan, ya. Allah menempatkan amanah sebagai satu akhlak yang memiliki kedudukan yang sangat spesial bagi manusia, ataupun sangat bagus bagi manusia. Bahkan seorang yang memiliki sikap amanah bisa menjadi kekasih Allah. Sebaliknya, seorang yang suka berkhianat
ya, berkhianat, maksudnya tidak melakukan tanggungjawab lah, ya, sangat dibenci oleh Allah dan akan diperlihatkan kepada seluruh makhluk di hari pembalasan kelak. Sudah dia dinyatakan tu, sudah sahih, sudah ada bukti dah, ya. Maknanya kalau kita besok buat di dunia ni kita buat masalah, besok makhluk lain akan dilihat apa yang kita laksanakan, ya. Hal ini tercermin dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar bahawa Rasulullah SAW bersabda, bila Allah menghimpun seluruh makhluknya dari generasi terdahulu sampai generasi terakhir, ketika kiamat ditegakkan, maka kepada mereka yang berkhianat diberikan sebuah bendera sebagai tanda bahawa mereka adalah pengkhianat. Itu dia. Kadang-kadang dululah, ya, student buat masalah, kita tulis dekat bahagian dekat kertas A4, tergantung kat leher dia bahawa kami telah melakukan pemberontakan di depan pejabat. Itu dulu saya buat lah. Jadi kita bagi dia duduk dekat asraka keliling bangunan pengurusan ni 3 kali. Masa tu Cik Ismail kan, dia punya pengetua masa tu. Jadi itu antaranya lah tindakan-tindakan yang kita buat. Maknanya bukan di dunia sahaja buat macam tu, di akhirat besok pun akan dibuat macam tu, ya. Ditulis apa yang kita dapat, gantung pada leher kita dan ditayangkan kepada makhluk-makhluk, ya. Riwayat Muslim, ya. Amanah yang merupakan sifat yang mulia, merupakan sifat yang wajib untuk dimiliki semua Muslim, ya. Tidak hanya terkait dengan hubungannya dengan manusia, tetapi juga bersifat amanah terhadap semua yang diberi Allah, ya. Dalam surah Al-Anfal ayat 27, Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasul, dan juga janganlah kamu mengkhianati amanah yang telah dipercayakan kepadamu, ya, sedang kamu mengetahui. Kalau dah tahu tu dah ada tas-tas yang telah diberikan oleh penyelia ataupun kita punya bosnya, maka laksana saja, ya. Di sini dah ada arahan tu, bukan sahaja daripada bos, tapi daripada surah ni, ya, surah Al-Anfal ni, ya. Tidak hanya itu, dalam surah Al-Baqarah ayat 283 juga disebut tentang kewajiban bersifat amanah. Ini yang berbunyi, dan jika kamu sedang dalam perjalanan sedang kamu tidak mendapatkan seorang penulis, maka hendaklah ada barang jaminan yang dipegang. Okey. Tetapi jika sebahagian kamu mempercayai sebahagian yang lain, hendaklah yang dipercayai itu menunaikan amanatnya ataupun hutangnya, ya, dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah Tuhannya, dan janganlah kamu menyembunyikan kesaksian, kerana barang siapa menyembunyikannya, sungguh hatinya kotor, itu berdosa. Maknanya salah lah. Kalau kita tak jalankan amanah itu, memang sudah dinyatakan dalam Al-Quran, yang dalam surah Al-Baqarah, salah. Maksudnya di sini kotor. Perbuatan kita itu tidak boleh diterima oleh Allah. Yang jadinya kita sebagai manusia kena faham benda ni, ya. Ini ada merupakan tips, ya, manusia dalam memegang amanah, ya. Okey, sama-sama kita lihat. Selain ayat Al-Quran dan hadis di atas, masih ada banyak lagi ayat dan hadis yang berbicara tentang keharusan bersifat amanah. Hal ini menggambarkan betapa pentingnya amanah dalam Islam. Namun secara singkat ada beberapa jenis, ya, manusia yang dibagi dari bagaimana mereka membankan amanah yang diberikan, yaitu seseorang yang secara kasat, secara kesemata, ya, maksudnya pandangan mata terlihat memegang amanah, namun di hatinya mereka melalaikan amanah tersebut,
Orang seperti ini termasuk orang yang munafik. Okay. Yaitu menampakkan sesuatu yang tidak sama dengan apa yang di dalam hati mereka. Maknanya dia orang kata cakap tak serba bikin lah, ya. Kalau cakap tu buatlah, itu baru dikatakan bikin. Okey, sini ada dinyatakan, baca juga tentang ciri-ciri orang munafiknya. Seorang yang terlihat tidak amanah dan memang tidak memegang amanah, ya. Orang-orang ini termasuk orang yang kufur dan tidak menjalankan syariat agama Islam. Okey, baca dalam berkaitan dengan kufur dalam Islam, ya. Okey, itu dia. So, dan seterusnya, seseorang yang menjaga amanah dan menunaikannya dengan sungguh-sungguh, mereka yang berperilaku demikian sungguh orang yang beruntung kerana akan dicintai Allah dan mendapatkan rahmat. Ya, kerana inilah serupalah macam dalam jabatan kita. Kalau kita buat kerja dengan bagus, maka akhir tahun kita akan diberikan penghargaan, iaitu berupa anugerah cemerlang, ya. Sama juga dengan di akhirat besok, bila kita buat yang baik di dunia ni, maka kalau timbangannya berat, bagus dan sebagainya, maka kita diberi ganjaran juga daripada apa yang kita lakukan, ya. Mana dia itu yang maksudnya berjaya di dunia, berjaya di akhirat, ya. Jenis dan tingkatan amanah, ya. Telah dibahas secara singkat sebelumnya bahawa amanah, ya, ada dibincangkan masa minggu lepas oleh sahabat kita Encik Najib, ya, berkaitan amanah ini. Tidak terbatas pada apa yang kita terima dari manusia lain atau makhluk lain. Seperti yang telah disebut dalam surah Al-Anfal ayat 27, amanah juga mencakup, ya, perintah dari Allah, hukum ataupun syariat agama dan lainnya. Jika demikian, tentu kita tahu bahawa amanah yang kita terima dari Allah tentu memiliki kedudukan yang berbeza, ya, ataupun berbeza berbandingkan amanah yang kita terima daripada makhluk. Of course lah, amanah yang kita terima daripada daripada Allah dan sebagainya, daripada berbanding dengan manusia, itu jauh dia punya beza. Namun tujuannya adalah untuk mendidik kita dan juga menjadikan kita lebih baik, ya. Dari surat Al-Anfal ayat 27 kita mengetahui bahawa amanah bisa kita terima dari Allah, Rasul dan manusia lain. Berikut penjelasannya. Yang pertama, amanah dari Allah, ya. Allah menciptakan manusia tidak lain hanya untuk beribadah kepadanya. Maka kita diberi amanah untuk bisa menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Kita wajib mematuhi ataupun mentauhidkan Allah dan hanya beribadah kepada Allah. Dengan demikian mengkhianati Allah dengan berbuat syirik dan menyekutukannya, Allah merupakan perbuatan yang terlarang, ya. Menyekutukan Allah merupakan perbuatan yang terlarang. So jangan sesekali lah. Amanah ini merupakan amanah yang paling besar yang kita terima. Oleh kerana itu, kedudukan amanah ini ada di atas semua hal lain, ya. Tidak boleh kita mendahulukan amanah lainnya yang bisa mengganggu kita dalam menjaga amanah daripada Allah. Maksudnya di sini kita buat kerja atas kepentingan diri sendiri, sedangkan amanah yang telah diberikan ke atas kita itu kita tidak lakukan. Jadi yang itu maksudnya menidakkan amanah yang lebih bagus, yang lebih priority daripada kepentingan diri kita, ya, itu maksudnya. Okay. Yang kedua, amanah dari Rasulnya. Sebagai umat Muslim, kita juga harus memenuhi hak-hak Rasulullah SAW. Di antara hak-hak beliau adalah kita harus mencintai beliau, ya. Dalam sebuah hadis disebut bahawa Rasulullah SAW bersabda, tidak sempurna keimanan salah seorang di antara kalian sampai aku lebih dicintai dari orang tuanya, anaknya dan seluruh manusia. Okay. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata,
Wahai Rasulullah, sungguh engkau paling aku cintai dari segala sesuatu kecuali diriku. Ya. Jadi maksudnya di sini jangan kita pentingkan diri kita. Maksudnya jangan ambil kesempatan, jangan buat kerja selain daripada yang dipertanggungjawabkan. Okay? Dipertanggungjawabkan. Ini infak dia sangat besar. Ya. Lalu Rasulullah SAW menjawab, tidak sempurna keimanan salah seorang di antara kalian sampai aku menjadi orang yang paling cintai termasuk dari dirinya sendiri. Umar radhiyallahu anhu pun menjawab, sekarang demi Allah, Anda yang paling saya cintai termasuk dari diri saya sendiri. Rasulullah SAW menjawab, sekarang wahai Umar, imanmu sempurna. Jadi paling senang daripada kesimpulan ini, kita jangan buat kerja yang bukan diri kita, ataupun yang maksudnya bukan kata kita tak boleh tolong orang lain, bukan maksud macam tu. Apa yang telah ditanggungjawabkan buat, dan jangan menyambil buat kerja luar. Itu maksudnya. Okey. Selain itu, mencintai Rasulullah SAW, kita juga diberi amanah untuk beriman pada apa yang beliau ajarkan, memuliakannya dan membenarkan apa yang beliau kabarkan. Maka kita harus menjalankan apa yang telah beliau ajarkan dan teladan kepada kita. Jadinya analogi dia macam ni. Kalau dah kita punya bos suruh buat macam ni, katalah bos kita suruh buat A, tiba-tiba kita buat B, tak boleh lah. Itu dah menyimpang namanya. Maknanya kalau dah kata arahan, kalau dah kata itu yang disuruh buat tu, buat je lah, ya. Jadi kalau kata perbuatan yang sempurna ibarat A besar dengan A kecil, maknanya setidak-tidaknya kita dapat melaksanakan sedikit apa yang telah diarahkan oleh bos kita lah, macam tu lah lebih kurang. Jadi harap-harap fahamlah, ya. Yang ketiga, amanah dari manusia lainnya. Okey, untuk amanah yang ketiga ini mungkin sangat mudah kita temukan di kehidupan sehari-harian. Sebagai manusia kita amanah sebagai pemimpin di muka bumi, minimal pemimpin diri kita sendirilah, ya. Kita juga berinteraksi dengan manusia lainnya yang juga akan membawa kita memikul amanah lainnya, seperti kepercayaan, janji ataupun tanggungjawab lainnya. Jadi situlah kita ni dah sign aku janji. Okey, kita dah kata kita akan saya akan melakukan tugas dengan sebaiknya dan boleh dipercayai. Tanggungjawab pun kita dah diberikan kat situ. Jadi itu adalah amanah daripada kita punya pengurusan, dari pihak pengurusan. So jalankan je lah amanah tu, ya. Jangan diabaikan. Kalau dah contoh kita dah berjadual, macam kita ni berjadual, contohnya orang yang menjaga pegawai yang menjaga pasukan, di situ ada jadualnya, mengajar jadualnya sudah disiapkan, ya, dalam setiap semester. Pergi klinikal pun pelatih kita pun ada jadual. Penghantaran pelatih oleh kita punya pemandu semua pun dah ada jadual. Maknanya di situ telah diberikan tanggungjawab, maka laksanakanlah tanggungjawab tersebut. Jadi semua amanah yang kita pikul ini akan diminta bertanggungjawabnya di akhirat kelak. Ya, ini sila ambil perhatian untuk diri saya sendiri dan juga untuk rakan-rakan semua. Maka amat penting bagi kita untuk selalu menjaga amanah yang kita terima, selama amanah tersebut tidak bertentangan dengan amanah kita dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu sahaja daripada saya untuk hari ini. Wallahu alam.
bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.